Pertambahan bilangan pelajar ke program matrikulasi Kementerian Pendidikan daripada 25,000 pelajar kepada 40,000 pelajar bakal memberi manfaat kepada pelajar daripada keluarga berpendapatan rendah B40 untuk meneruskan pengajian ke peringkat tertinggi. Tahun ini, penambahbaikan juga dibuat bagi memberi peluang dan tempat kepada 60% pelajar dari keluarga B40. Presiden Ikatan Guru-Guru Muslim Malaysia, Guru Muhammad Azizi Hassan berkata keputusan itu dapat melahirkan pelajar lulusan sains bagi keperluan negara pada masa akan datang dalam menghadapi revolusi industri 4.0. Peluang yang diberikan ini akan memberikan manfaat kepada kaum bumiputera dan bukan bumiputera tetapi yang lebih penting kepada negara khususnya. Keputusan itu juga dilihat sebagai kaedah terbaik dalam memastikan program matrikulasi Kementerian Pendidikan dapat memberi peluang pendidikan terbaik kepada semua.